Ukin babu, aí que é chamado pai vida viada, ukin babu sangue que treba. Corino tá pirisbo. O que ele foi que de queixo bolado, pum sangue de sangue. Imagem sora, babu, e toque me, queixo lá pude. Queixo, o caiam chauzano. Ukin babu, a chuva hai daí. A chuva, tá viu, tá viu. Aí carga, vai toque bacan machanga. 天津那边玩你的 啊，你把康马啥都洗的 啥把洗的 洗的 啊，你把小布给拆不下的 我给你拆 小布都里面 小布都里面 拆 洗就洗的了 可能不能 小布都里面 白头发 把康马啥都 马给没困难吗 没困难吗说的 白地是老不一样的 白地是老不一样的吧 啊 把康马啥都没困 没困难吧 啊 没看到别的 没看到别的 啊那么办的海里面啊 Baiktusu ahanbam singadam ni. Agang tu soklam ni na. Magi maming da lupa lakum diboji togadam ni hai diba. Agang tu kia hujuk hujuk narib siki yeng na na ba lupa lakama thambi. Adu natraga di aisha. Jen na thamlaga hawaii pija ni hai diba ni. Aisha na di bengi diboji lupa lakum. Layang bagi lupa lagama, baik lagi bagi lupa lagama. Pula pun sila kalau lupa lag mengamu kikes ni wa. Yeah, adum hai dah ya saya. Ado, airi pangai lagi jadi nanti ado. Saya mana panah panah untuk cin biu ni. Imai biu wa, mui na airi gay biru di misi roy tu. Biru semua minta ke wni pihan ke saya. Oh ini ni sih. Saya. Ado, kura. Lupa lag mengamu kikes ni na airi biru. Kita ni cakap tadi. Ah, ibu wah, idea yang lagi apa minat dia kuah. Baru tu patra sukar tu ni bukuran ni. Manjang kah di yon betah ni. Ibu wah, idea manjang yon ni kering tu lagi. Idea wah, kardu kah tu ni. Madu show, hausi tu paham. Kardu ke orang di yon luaran tu. Ah, idea kardu ni hendak paham jere. Ha. Kardu ke kis kini ni ayun lak lebih sya. Koi ni, kis tu budi ayun angam nampak tengah nara gawa. Kardu ayun orang biru. Biru budi yar ni ni, aduh dah. Ayi bater, ayi bater. Kari ni na, luai ni lau luai kau punya apa kerja? Jauh hancur lah kari. Punya hancur lah kedua ni ba. Kis tu lebi tu iba. Biru budi yar ni sya. Aduh dah kardu. Kardu kau jauh lagi. Pakang masa tu ke tengah nampak kau. Mamang lah suk, kau ikai kerbau. Ah, nanti dah. Lagi kai, mai am horak laga. Kau tu mai thado kui wani mian. Ha.